Musik bukan sahaja sekadar hiburan semata-mata. Ia juga mampu memberi terapi diri kepada seseorang di samping boleh menjana pendapatan tetap. Menyedari peluang dalam bidang muzik profesional semakin meluas terutama di kalangan Bumiputera, Raja Muhammad Falik Raja Adam mengambil peluang untuk menceburi bidang usahawan muzik. Dia menggunakan pengalaman bekerja sebagai kakitangan syarikat muzik di Kuala Lumpur selama 10 tahun. Biarpun ia percubaan pertama anak Johor ini dalam perusahaan berasaskan muzik berhasil, Raja Muhammad Falik kini bukan sahaja menjual pelbagai alat muzik seperti gitar elektrik, gitar akustik, drum, piano, gitar bass dan speaker, malah menyediakan kelas kepada mereka yang berminat mempelajari muzik tanpa mengira umur. Antara kelas yang disediakan ialah keyboard, drum, piano dan ukulele. Raja Muhammad Falik turut mengakui berhadapan cabaran dan risiko tersendiri pada mula berkecimpung dalam bidang itu. Alhamdulillah, it's looking very very positive. And I'm proud to say that we can see growth, inshallah, in the coming years. So, if you talk about risk, yes, of course, it's quite a risky business juga lah, you know. Tapi it's looking good. Raja Muhammad Falik yang mempunyai kelulusan ijazah dalam bidang keusahawanan dan pentadbiran perniagaan dari Universiti Malaya turut mendapat sokongan dari Jabatan Pendidikan Johor Bahru. Dia ditawarkan untuk membuka kelas mengajar ukulele di Sekolah Kebangsaan di daerah itu pada tahun lalu. Dalam pada itu, Suri Rumah Nuraida Muhammad Nur berkata, dia menghantar dua anaknya berusia 14 dan 8 tahun untuk mempelajari muzik. Katanya mempelajari muzik aktiviti sihat dan menyeronokkan serta membantu anaknya tidak terlalu fokus kepada gadget. Penerimaan mostly pada anak-anak orang Melayu kita sangat terdedah. Ia memberi peluang kepada mereka-mereka yang baru mula untuk belajar dan mengisi masa lapang selain diorang fokus pada gadget sahaja. Pada pendapat saya, memang okey sebab dia pun ada minat. Jadi bila ada peluang ni, kita cubalah. Kata Raja Muhammad Falik, pelajarnya hanya belajar 1 jam seminggu. Jelasnya, kebanyakan mereka boleh menggunakan alat muzik kerana ia aktiviti menyeronokkan selepas seminggu belajar di sekolah. Melihat perkembangan positif itu, Raja Muhammad Falik turut merancang untuk membuka sebuah lagi premis mengajar dan menjual peralatan muzik dalam tempoh 3 tahun lagi.